Hey korang, welcome back to my channel Mika. So anyway korang, Mika sebenarnya nervous tau. Nervous lah sangat. Actually Mika pun tak pernah. Kalau nampak Mika pakai baju apa. Eh tak ada, tak ada tulis lah. Mika ingatkan dia ada tulis nama belakang. Kenapa belakang ada tak? Ada kan? So actually Mika quite nervous sebab this is Mika punya first time Mika bekerja as a FMB. Ha, kalau mesti terkejut, kenapa Mika sudden kerja FMB? Takpelah, Mika nak saja. Semua benda kerja Mika nak try rasa. Lepas ni Mika main kuda, nak kerja kuda kan. So Mika sekarang kat FMB. Kita try FMB dululah, mana tahu kita best kan kerja FMB ni. Mika rasa macam ada something kurang. Tak tahu apa benda. So Mika ada got my own hat. And then Mika ada Mika punya baju. But what else? Wah, dah lama pun FMB. So kita ada kita punya zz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 
serba boleh. Mika lepas ni Mika masak kalau ada girlfriend ke Mika ke kan. Atau mami Mika lah kan. Mami Mika cakap, Iman, boleh tak mami nak Iman masak kunafa tu mami? Eh, why not? Tengoklah ni. Eh, pernah kerja kunafa kot. Kan? Pernah buat kunafa sendiri. So anyway, korang Mika pun tak nak cakap banyak. Mika pun nak sendiri rasa macam mana bekerja sebagai F&B. And then Mika pun nak try buat-buat juga semua everything buat kunafa. Mika nak belajar how to make kunafa. Mungkin dekat sini pun Mika akan bagi tahu korang juga. Mika buat tutorial kunafa sikit tak banyak. Who knows? So, jom. So, first. Okay, korang. Sebenarnya Mika dah belajar untuk buat first ice cream pistachio daripada set Mika. Tapi lepas ni Mika akan buat banyak lagi. And then now, Mika rasa untuk first ice cream ni Mika nak try bagi free lah dekat orang. Mika nak bagi kesian dekat orang kat luar sana. Kalau korang tengok kan, lapar ramai sangat-sangat. Oh, tengah waiting, tunggu semua kan. So, it's okay. It's my treat. Mika akan bagi kat orang satu dulu. Satu dulu eh. Satu dulu kan, eh. Kita bagi. Kita cari. Palalu. Sorry. Okay, sini lah. Okay. Hang pilih Rohman. Aku nak tolong Iman pilih. Challenge dia, Mika akan suruh Rohman untuk pilih Mika. Siapa yang Mika nak bagi? Okay. Hang rasa siapa nak bagi kat siapa? Kira 1, 2, 3. Mana belakang bagi? 1, 2, 3. Ramai ya? Tak tahu nak pilih siapa dah ni? Eh, Rohman pilih. Kalah, tolonglah. Ramai sangat ni. Okay, tak apa. Disebabkan kita nampak ada abang seorang ni, dia tengah penat bekerja, kita bagi kat dia lah. Bang! Abang! Sorry, ganggu abang bekerja. Abang, nak bagi abang free ice cream abang? Boleh tak? Nampak macam abang penat bekerja. Abang daripada mana? Daripada mana? Ampang. Ampang? Orang lokal lah kan? Melayu kan? Okay bang, saya nak bagi abang free ice cream. Boleh tak abang terima? Abang rehat-rehat kejap. Abang ni kejap, pasal saya bagi abang aiskrim. Abang makan-makan je, happykan diri abang. Sebab orang kata bang, aiskrim ni bagi, boleh bagi orang happy bang. Ah, boleh? Okey, baik bang, rezeki abang. Sama. Itu je. Nampak senyuman abang tu yang manis tu kan, terkeluar tu kan. Jom, kita ni kan nak kena buat aiskrim dulu lah. Mika kena buat aiskrim. Rasa macam, rasa nak senyum. Okay, so actually Mika nak buat try first ice cream. Mika nak buat, tadi Mika dah belajar. Oh, nampak eh? Okay. Okay, so sebenarnya dekat sini kalau kau nampak eh, Mika try untuk buat pattern Mika sendirilah. Dia ada kreatif. Kalau Muhammad kat belakang, manager untuk di store, dia pun tergelak tengok Mika buat. Tapi it's okay. Dia ada pattern. Orang kan, dia tak payah pakai sudu. Dia terus buat macam tu. Seni, yes, exactly. So, Mika akan masukkan balik. Dan Mika akan terus buat. Kejap eh. First, Mika akan buat apa dia? Mika akan masukkan ni dulu. Ni lah orang panggil kunafa. Ni orang panggil kunafa. Kunafa ni yang dia akan bagi krip-skrip. Dia akan rasa macam rangup-rangup. Itu yang buat layan korang. Serius-serius. Mika tak tipu kat korang. Memang layan. And then Mika akan masukkan next is kacang. Masuk kacang. Korang memang Mika tahu lah. Kalau macam mami Mika, dia memang minat betul kacang-kacang. Tengok, Mika bukan bagi sikit-sikit. Mika bagi banyak.
Muhammad pun cakap it's okay Mika, for you just pakai je banyak-banyak, it's okay, no worries. Dan kita kena pergi ke aiskrim balik. Ni penting, ni part penting. Sebab ni lah part yang presentation dia kat sini. Yes, that's what it is. Ni lah first aiskrim. Siapa dapat Mika pun tak tahulah. Kesian juga dia kan. Tapi tak apa, presentation by Mika, Mika yang buat. Lepas tu Mika akan kembali balik dekat sini. Sini Mika akan letak dulu madu yang disediakan dekat store ni. Madu ni manis, manis teramat lah manis macam lah saya. So anyway, lepas dah letak madu, kita letak apa lagi depan? Kita letak madu lagi. Bila dah manis, dia maniskan lagi. Sebab nak ceriakan hati korang, hari korang. Yeah. Jangan madu banyak-banyak sangat. Lebih-lebih pun nanti korang memang tak tidur malam. And then Mika akan letak kacang balik. Kacang balik. Kacang lah balik. Okay lah kan korang. Nanti korang komen kat ruangan section okay ke tak, okay? Mika nak bagi dekat someone special rezeki dia hari ni. Mika nak bagi free je. Nampak lah. Tak adalah nampak sangat casting sangat pun. Tapi hope dia terima lah kan. So jom. Nama apa? Lia. Umur berapa Lia? 19. 19? Wah, belajar lagi ke macam mana? Masih belajar lagi. I see. Semua 19 juga ke? Betul. Belajar dekat mana? UPSI. Budak UPSI. Wow, nice-nya UPSI. Ambil kelas apa tu? Ambil pendidikan khas. Pendidikan khas. Pendidikan khas tu macam mana? Sign language. Yes. Wow. So actually Mika sebenarnya nak bagi kat apa Lia? Lia. Okay, dekat Lia ice cream. Sis Mika nampak Lia pernah-pernah tu kat luar. Pernah-pernah tunggu kunafa ke macam mana? Betul. Betul. Okay, Lia beli apa je dekat sini? Ni. Biskop. Memang favorite Lia ke macam mana? Memang berminat dengan yeah. Biskop eh? Yes. Okay. Tak try dia punya kunafa. Kunafa dia memang sedap betul ya. Pernah try. Bagi dengan Biskop kita, kan? Jadi kita Mika. Try benda lain pula. I see. Itu dia. Okay. Namika nak bagi dekat Lia. So hope Lia happy dekat hari untuk hari ni. Lia ada rasa hari ni rasa macam stress ke? Tak ada pula lah. Sebab hari ni rasa best dapat keluar dengan dapat kawan-kawan. Enjoy vibes KL malam. Faham. Dari Borneo ya? Betul. Faham. Keluarnya okay. Selain dia. Okay, baik. Okay, jadi Lia, hope you menikmati lah ice cream Mika. Ni sebenarnya first ice cream Mika buat tau. My first memang hasil Mika buat. Tapi sorry lah kau tak nampak ice cream. Cantik lah. Cantik. Ya, benar. Memang cantik kau. Okay, thank you Lia. Thank you. Terima kasih. Tak sangka lah korang. Serius Mika tak sangka kan. First ice cream Mika walaupun rupa dia macam tu kan korang. Tapi diterima macam tu lah. Dengan hati terbuka kan. Walaupun rupa ice cream tu tak ada lah sangat pun kan. Tapi dia macam happy je. Mungkin itu disebabkan ice cream. Macam ni lah. Mika nak bagi tips. Guys out there. Kalau korang rasa korang punya girlfriend, korang punya partner, korang rasa sedih hari ni ke macam mana kan. Korang just pergi je Family Mart ke kalau korang nak lagi senang, pergi Kunafa ni je. Belikan untuk dia ice cream pistachio yang Mika buat tadi. Percaya cakap Mika, memang dia happy for the rest of her life. Dia takkan lupa kalau korang buat masalah pun, kan? Korang lupa untuk bawa dia makan pun, korang bagi dia ice cream, dia dah terlupa dah pasal dia punya lapar tu. So korang bagi je ice cream. Why? Ice cream makes you happy. Happy! Okay korang, so anyway sekarang Mika nak buat Kunafa pula. Kunafa ni is a still one of my favourite juga. Mika nak buat favourite Mika punya toppings. Mika nak buat kunafa topping with biskop. Actually korang boleh pilih. Korang boleh pilih whether korang nak ada ice cream on top of that. Ataupun korang nak ice cream pun ada macam-macam flavour. Ada pistachio ice cream. And then ada vanilla ice cream. And then ada strawberry ice cream juga. So it depends on you guys punya selera macam mana. Okay? So anyway, Mika nak letak dulu. Mika nak buat dulu favourite Mika. So Mika pun nak bagikan someone special juga. Siapa rezeki ni, Mika tak tahu, Mika pilih je, okay? Sign language.
Maksudnya dia kena potong dulu. Macam ni, macam ni. Macam ni, macam ni. Sok. Sok. Letakkan dalam pini dulu. And then second, Mika akan pergi ke bahagian flavor pula, topping. Mika akan letak biskut macam mana Mika cakap tadi tu kan. Banyak kan? Banyak kan? Macam Mika selalu datang sini kan, Mika makan, Mika tengah healing-healing ke kan. Diorang akan letak banyak-banyak-banyak-banyak bagi sampai korang puas hati tau. Kalau korang rasa tak cukup, minta je. Kan Muhammad kan? Kan lah. See? And then lap-lap dulu tangan. Kita buat kerja kena bersih. Tam. Untuk letakkan topping dia. Done. Easy as that. So Mika nak tanya korang, patut ke tak Mika letak aiskrim? Patut ke tak? Tak nak? Serius lah? Kau tak nak aiskrim ke? Aiskrim boleh buat korang happy kot. Kau jangan gelak eh. Jangan eh. Jangan eh gelak eh. Mika pun try my best tau. Nak buat benda ni. Mika buat tadi dah cantik dah. Betul lah. Tapi ni cantik lah kan? Apa yang tak cantik ni? Seni kan Norman kan? Betul tak? Muhammad okey tak? Okay. Untuk my first. Normal Muhammad semua okey Muhammad. Ni first time. Kalau second time. Third time. Ah, mesti dah okey. Okay. Professional. Tak apalah. Muhammad mesti jaga je hati Mika kan. Dia kata tak apalah cantik. Betul lah cantik lah. Nak macam mana kan. Okay tak apa. Kita akan serve somebody. Siapa yang untuk dapat free. Okay. Kita pilih. Kita pilih. Hai kak. Saya perasan tadi akak tengok tengok saya. Mika. Apa dia? Mika eh. Ya saya Mika akak. Okay. Akak nama apa? Ha? Ya Allah. Okey, nama akak apa? Amimi. Amimi umur? 25. 25? Haa. Sebaya lagi tu? Haa, ya. So, Mika panggil Amimi je lah. Haa, ya. Assalamualaikum. Kenal ke? Mika kenal. Alah, main-main hak, main sikit, main. Haa, peluk-peluk sikit. Allah. Ni umur berapa ni? Okey, Kak Mimi. Sebenarnya Mika adalah buat sedikit, orang kata apa, kunafa. And then, memang daripada Mika, nampak rupa dia cantik tak? Cantik. Cantik? Jangan macam tu. Yeah. Cantik tak? Boleh lah. Okay. So, Mika sebenarnya tadi, ni first time Mika buat kunafa daripada hasil Mika sendiri. Tadi Mika buat aiskrim tau. Ke nak Mika buat aiskrim untuk Mimi? Tak apa. Kunafa lagi suka kan? Lagi suka kunafa? Yeah. Okay, Mimi macam ni. Mika nak bagi apa yang Mika buat ni dekat Mimi. Sis tadi minggu tengok-tengok Mika tadi kan. Mika pun macam okey lah, why not Mika pergi introduce diri Mika dekat Mimi ni. And then now, this is rezeki Mimi lah, let's say, for ambil tonight gambar. Ambil gambar? Okey boleh. Kejap. Nampak boleh? Tolong pegang kejap. Boleh. Okey. Kita sambung kan Mimi eh? Okey, nak ambil untuk Mimi. Tapi make sure Mimi makan tau. Okay, Mimi nak pergi beli apa dekat dalam ni? Dekat dalam kunafa? Mimi nak beli apa sebenarnya? Nak beli kunafa lah. Nak beli kunafa? Dapat kunafa? Ha. Ya Allah. Ni Mimi nak beli lagi tak? Tak nak beli dah? Nak balik terus dah? Sebab dah dapat kan? Okey lah. Fine lah. Okay Mimi. Bukan congratulations lah. Ni rezeki Mimi lah. Okay? Thank you. Terima kasih. Alright. So, itu sahaja. Tapi actually kan, Mika rasa macam sedih jugalah. Mika ingat fans Mika datang. Ada ke fans Mika yang datang hari ni? Ada. Ada. Ada mana? Siapa yang datang? Ya Allah, kau datang. Allah suinya. Tadi buka ada lagi ke? Oh, dah hantar jiran balik. Dah hantar jiran balik. Jiran dah balik. Ya Allah, handsome, makin handsome. Tadi tak beli apa ke? Kau makan apa? Sharing. Sharing scary. Faham. Okay, Mika nak tanya korang lah. Sis korang pun dah rasa ini topping apa ni? Nanti lah. Okay, Mika tanya Ain dulu. Okay, boleh. Okay, Ain. Mika nak tanya. Apa rasa ni? Jujur lah daripada hati Ain. Ni tak nampak Mika lah. Mika kat sini. Mika kat sini. Okay, Ain. Apa rasa ni? Cuba Ain makan lagi sekali. Hai. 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 Kita pergi.
Okey. Komen Kak Rina. Oh, Kak Rina, Kak Rina. Oh, oh Kak Rina. Manis tak? Manis tak? Kunafa dia. Okey, so memang sedap lah kan? Okey, cuba bagi sepatah dua kata sikit lah kunafa ni. Sedap. Best sangat. Ini sepatah sangat. Best sedap. Best sedap. Oh, tak sabar eh. Jom kita bagi dia rasa pula. Oi. Lepas ni 10 patah pula. 10. Ha. Nyam. Sedap. Dah. Dia memang manis dia tepat, tak terlebih manis. Ha, apa semua kan. Memang korang patut try lah. Korang patut try lah sini. Itu memang honest lah. Memang honest. Haa, memang honest sini. Cuma makan lagi kalau pedas sedap. Abah, abah, abah. Dia punya manis tu, dia tak rasa manis sangat. Dia tak muak lah. Tak, tak, tak muak. Faham. Memang sedap lah. Dah berapa banyak kali dah pergi ke Kunafa ni? First time. First time? Lepas ni nak pergi lagi tak? Pergi pergi. Betul. Bye. So, okay Rina. Makan satu sudu and then bagi honest reaction. Macam mana rasa kunafa ni? Dia kalau honest, dia tak boleh nak senyum. Kalau honest saya senyum. Nanti tipu. Oh ya. Yeah. Sedap. Sedap Rina. Sedap. Manis tak? Manis dia okey. Dia manis tak dia terlalu okay. Manis. Cuba Rina bagi tahu reaction tu sambil tengok muka. Apa yang Rina rasa? Manis. Manis. Manis sangat. Sangat manis. Sangat. Lampau manis kan? Manis sangat. Okay, thank you Rina. Thank you korang datang. Thank you so much. Yeah, itulah Mika punya orang kata apa. Close Mika dengan diorang memang terlampau sangat lah close. Why? Sebab kita adalah friends. Bukan fans. Janganlah. Family. We are family, yes. Okay, we are family. So korang, itu sahaja Mika, konten Mika pada kali ini. Kalau korang suka, korang boleh like, subscribe and share. And then kalau korang nak tengok Mika serve korang pula, just comment kat ruangan saja, ruangan section. Korang just comment bila lagi Mika nak pergi ya. Nanti Mika jawab. Okay? Okay, Rahman? Anything else? No. Okay, bye-bye guys. Ura. Yes.